Hai, hello, assalamualaikum. Hari ni saya nak masak ayam masak kicap. Our style lah. Ni yang saya pelajari daripada mak saya lah. So, bahan-bahan yang kita perlukan, halia banyak ni lah. Lagi banyak lagi bagus. Macam mana nak cakap eh? Dalam banyaklah dalam satu genggam macam tu. Satu satu buku tangan kita. Okay. And then bawang putih dalam 10 ulas. Sebab kita perlukan lebih bawang putih dalam resipi ni. Bawang merah dalam 6 biji. 6 biji. Dan 3 batang serai kalau kecil. Kalau besar 2 batang cukup. Eh? Dan juga lebih kurang 1.5 ekor ayam. Okey. Sebab ayam ni saya dah bagi dengan lauk semalam. So, semalam kita orang buat sup. So, tak semua ayam kita orang pakai. So, ni ayam yang lebih semalam lah. So, rasanya lebih kurang dalam 1.5 ekor lah. Ataupun lebih kurang dalam 2 kilo ayam macam tu. Okey. Bermula sekali kita nak blend semua bahan-bahan ni. Okey. Okay, tak lupa juga kita perlukan lada putih. Sos tiram sikit. Dan kecap pekat tong nam. Pekatlah sangat. Cair sebenarnya. Tapi memang sedaplah kecap ni. Kicap ni senang didapati di Sarawak dan sukar didapati di tempat lain lah. Okay. Kita juga perlukan asam keping. Okay, dried asam. Okay, sebelum kita kiris, sebelum kita blend perencah kita, kita nak kiris semua terlebih dahulu. Termasuk serai, terus tu halia. Kalau halia tu kecil tak payahlah kita potong eh. Halia ni habis. Habis. Seterusnya bawang merah. Bawang merah tak payahlah iris nipis sangat eh, dengan potong tiga macam tu lah. Bawang putih. Potong dua je ya.
ni dia cepat hancur. Tak macam halia serai. Okay. Now, kita masukkan sikit air dalam. Okay. Buat macam ni. And tutup. Okay, sekarang kita blend eh. Okay, so macam ni rupa dia. Dia dah di blend. Ni. Okay. Okay, sekarang kita panaskan kuali. Okay, kuali pun dah panas. So now kita masukkan sedikit minyak. Sikit je. Okay, bila kita check dulu minyak dah panas ke belum. Belum lagi. Okay, dah panas. Kita masukkan perincian tadi. Bismillah. Wow, banyak. Okay. Kacau, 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 kacau. Sampai dia naik bau dan kering. Okay. Okay, kita perlukan 2 keping kecil asam keping dan 1 keping besar. So, overall 3 keping lah eh. Basuh. Masukkan dalam. Gaul eh. Sampai dia kering lah. Okay, bila dah macam ni. Macam agak mula nak kering dah. Bau dia pun dah naik. Kita masukkan ayam. Makan lagi. Masak tidak ini. Bentangkan ku permai dalam. Kita masukkan air ke dalam blender tadi yang ada lebihan-lebihan
blend tadi kan. So termasukkan dalam. Sebenarnya untuk memudahkan ayam ni masak lah. Oh, mak aku terbelantin. Ni lah akibatnya masak dengan sebelah tangan saja. This is so dangerous. So kalau ada anak-anak kat rumah, baik tak payah buat sorang-sorang with camera on your hands. Okay? So kita biarkan ayam ni masak, dia mendidih, dia masak, dan kita jumpa lagi lepas tu. Okay? Okay, lepas 10 minit, 10 ke 15 minit macam tu, ayam pun dah mula memasakkan dirinya. Cik, dah mula masak lah kan. From pink colour, dia tukar jadi white macam ni. Okay, so dah. Sekarang kita boleh masukkan kicap lah. Okay, kita masukkan kicap. Tujuan kita masukkan kicap ni awal supaya dia senang, supaya dia serap dengan ayam dan ayam kita pun jadi sedap. Kalau tak ada kicap tong nam, boleh guna kicap lain lah. Tapi rasa dia akan jadi lagi agak lain kot. Sebab saya rasa susah sikit nak jumpa kicap yang serupa dengan kicap tong nam. Okay. Tambah lagi. Aduh, panas ni. Tambah lagi sikit. Saya rasa dalam banyak. Dalam 1 cup of kicap kot. Depends lah. Kita rasa kalau dia nanti. Okay, dan kita masukkan dan kita masukkan sos tiram sikit. Hui. Panas. Okay, kita kacau. Okay, seterusnya kita masukkan dalam satu sudu Cina ni gula. Dua kot. 1.5 lah. Dua-dua. Ikut suka lah. Kalau nak manis, boleh letak lebih. Kalau tak suka manis, sikit je. Tak apa. Okay. Give it a little taste. Tambah garam sikit. Kacau lagi, kacau, kacau. Lebih baik gunakan senduk kayu. Senduk kayu lah. Sebab tambah lagi kicap sebab kita tak nak ayam tu hancur kan. Okay, kacau lagi.
Nice. Kita biarkan lagi sampai kuah dia kering. Okay? So, bila dah nak siap nanti kita jumpa lagi, okay? Okay. Ayam kita dah masak. Macam ni lah rupa dia. Tapi kalau ikut selera lah. Kalau nak lagi kering, boleh biarkan aja sampai kuah dia betul-betul kering. Tapi saya suka, saya lebih, saya prefer like, ni lah. Dia berkuah sikit. Nanti boleh letak kuah kat nasi kan. Nanti taklah nasi kita kering sangat. Inilah hasilnya. So, saya harap anda semua berani untuk mencuba resepi ni. Ni dia ayam masak kicap saya. Okay. Itu saja untuk hari ini, kali ni. Lain kali kita jumpa lagi. Kalau saya masak, saya rakam lagi. Okay. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.